أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah dan terbingkis kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, demikian juga keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mencintai dan mengikuti jejak langkah beliau. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, kembali berjumpa dengan saya Al-Faqir Ilallah Sultan Mujahidin dalam kajian adab dan akhlak berinteraksi dengan Al-Quran daripada kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran karangan daripada Sayyidil Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala anhu. Pagi ini kita akan membahas tentang satu di antara adab membaca Al-Quran, yaitu menghadap kiblat. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain Allahumma amin. Bagi sahabat yang ada kitab boleh buka muka surat 76, kitab Arab. Faslun yustahabbu lil qari'i fi ghairi as-salati ay yastaqbila al-qiblata faqad jaa'a fil hadithi khairul majalis mastuqbila bihi al-qiblah wa yajlisu mutakhashshi'an bi sakinatin wa waqarin muttariqan ra'sahu wa yakunu julusuhu wahdahu fi tahsini adabihi wa khudu'ihi ka julusihi bayna yaday mu'allimihi fa hadha huwa al-akmal walau qara'a qa'iman aw muttaji'an aw fi firashihi aw ala ghairi dhalika min al-ahwali jaz wa lahu ajrun walakin duna al-awwal. Pasal yang menjelaskan tentang beberapa adab. Yustahabbu lil qari'i fi ghairi sholati ay yastaqbil al qiblah. Disunnahkan bagi seorang yang membaca Al-Qur'an di luar salat agar menghadap kiblat. Menghadap kiblat. Ini sunnah. Kalau boleh, kalau tak boleh tak ada masalah. Sebab kiblat ini merupakan kiblatus shalah. Kita mempunyai 3 kiblat. Kita mempunyai 3 kiblat. Kiblat zahir kita ketika mana kita sholat adalah Ka'batul Musyarrafah, Ka'bah.
Adapun kiblat kita ketika mana kita berdoa adalah langit. Ya, langit. Adapun kiblat hati kita adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiblat cinta kita adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara kiblat cinta sebelum baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah guru kita, guru mursyid kita. Boleh paham? Jadi kiblat itu ada 3 bagi setiap muslim. Yang pertama adalah kiblatus shalah wal qiraah. Kiblat salat dan membaca Al-Qur'an menghadap Ka'bah. Yang kedua adalah kiblatud doa. Kiblat ketika mana kita berdoa. Ya, ke langit. Ya, tengoklah orang berdoa itu kan mengangkat ke atas. Yang ketiga adalah kiblatul hub. Kiblat cinta. Kiblat cinta hati kita adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan di antara sebelum kiblat kita kepada baginda Rasulullah sebagai wasithah, sebagai wasilah, sebagai perantara adalah hati guru kita. Guru mursyid kita adalah kiblat hati kita yang pertama sebelum menuju kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab untuk berinteraksi atau untuk mencintai baginda Rasulullah, untuk menjaga adab kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita kena ada guru, ada mursyid. Mursyid itulah yang menjadi kiblat cinta kita yang pertama sebelum kita masuk kepada cinta baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Karena kita ini orang biasa, kita ini penuh dengan kekurang ajaran, penuh dengan kebiadaban. Kita tak boleh dan tak beradab bila mana kita terus berinteraksi dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kena ada guru. Bagi yang punya guru lah, kalau tak punya guru tak ada masalah. Tetapi melalui guru itu lebih sempurna. Itulah 3 kiblat kita. Nah, ketika mana kita membaca Al-Quran, kita disunahkan untuk menghadap kiblat. Ya, kiblatus shalah yaitu Ka'bah. Sunnah. Faqad jaa'a fil hadis, sebab memang ada satu hadis daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, khairul majalisi mastuqbila bihil qiblah. Sebaik-baik dan seelok-elok majlis adalah majlis yang menghadap kiblat kalau boleh. Kalau memungkinkan, kalau tak boleh tak ada masalah. Kalau semisal majlis itu tak boleh menghadap kiblat, sekurang-kurangnya yang menghadap kiblat adalah guru yang sedang mengajar, seperti mana yang telah disebutkan pada adab sebelumnya. Wa yajlis mutakhashshi'an bisakinatin wa waqarin, dan seseorang yang membaca Al-Qur'an itu hendaklah dia duduk dalam keadaan khusyuk. Khusyuk maknanya jaga mata, jaga telinga, jaga hati. Ya, jangan liarkan pandangan mata dan hati kita. Demikian juga jangan terlalu banyak bergerak, tangan, kaki. Ya, khusyuklah. Seolah-olah kita berada di hadapan seorang raja. Allahu Akbar. Mutakhashshi'an bisakinatin wa waqarin, dengan tenang dan juga penuh wibawa seperti itu. Khusyuk, tenang dan berwibawa. Walaupun kita membacanya seorang-seorang. Muttariqan ra'sahu, dan menundukkan kepala. Maknanya jangan terlalu banyak melihat ke sana kemari, tunduk, fokus kepada Al-Qur'an yang sedang kita baca. Fayakunu julusuhu wahdahu fi tahsini adabihi wa khudu'ihi, dan hendaklah dia duduk walaupun seorang diri, hendaklah dia memperbaiki atau memperelok, mempercantik adab. Demikian juga dengan penuh khudu', hati yang rendah hati. Kalau dalam bahasa Melayu rendah diri, ya, perbezaan antara istilah bahasa Melayu dan bahasa Indonesia. Kalau dalam bahasa Indonesia, rendah diri itu maknanya kurang keyakinan diri, kurang percaya diri kalau dalam bahasa Melayu. Kajulusihi baina yaday muallimihi, seolah-olah dia sedang duduk berada di hadapan gurunya walaupun dia seorang diri. Nah, daripada ungkapan Sayyidil Imam An-Nawawi inilah para ulama mengatakan bahwa sunnah hukumnya sebelum kita berzikir, sebelum kita melakukan ibadah apapun jua, membayangkan seolah-olah kita melakukan ibadah itu bersama guru, bersama syekh,
untuk mendapatkan keberkatan kebersamaan itu. Agar kita lebih khusyuk, agar kita lebih fokus. Sebab bila mana kita membayangkan atau menghayalkan seolah-olah guru kita bersama kita membaca Al-Quran ataupun berzikir, akan timbul adab dalam jiwa kita. Oh, seolah-olah berada di hadapan syekh. Itulah yang dipanggil dengan istilah muraqabatus syekh. Ya, membayangkan atau menghayalkan seolah-olah aja kita senantiasa bersama guru, dan itu akan memberikan kesan yang cukup besar, impact yang cukup besar dalam jiwa kita. Kita lebih khusyuk, kita lebih lebih tenang. Ya, sebab seolah-olah guru kita bersama kita kan. Nah, daripada perkataan Sayyidil Imam An-Nawawi inilah ya, para ulama membina atau membangun satu metode yang dipanggil muraqabatus syekh. Muraqabatus syekh yang maksudnya adalah menghayalkan, membayangkan seolah-olah kita sedang melakukan ibadah itu ya, bersama syekh ya, agar menimbulkan rasa hormat dalam jiwa kita, ya kan, tenang, lebih khusyuk. Keberkatan syekh seperti itulah. Macam kita lah bila mana mencintai seseorang, kita selalu ya, menghadirkan seolah-olah dia bersama kita. Kita tak beranilah melirik sana sini kan, atas bawah kanan kiri kan. Sebab kita merasa diawasi, kita merasa dilihat, disaksikan. Apatah lagi yang menyaksikan kita adalah guru kita, guru mursyid kita, maka ya, sifat khusyuk itu lebih hadir, ya, lebih kukuh dalam jiwa. Nah, daripada inilah kajulusihi baina yaday muallimi fahadha huwal akmal, dan inilah yang paling sempurna. Nak baca Quran ya, istighfar dulu, hadirkan hati kita bersama Allah Subhanahu wa taala, bersihkan hati, istighfar, bertobat kepada Allah. Lepas itu kita menghayalkan atau membayangkan seolah-olah kita membaca Al-Quran ini di hadapan guru kita, terus di hadapan guru kita, bersemuka di hadapan guru kita, seolah-olah aja, untuk menghadirkan kekhusyuan kita, ketenangan hati kita, demikian juga adab macam itu. Fahadha huwal akmal, dan cara seperti inilah yang paling sempurna. Para sahabat juga buat macam itu. Para sahabat ya, bila mana dia orang nak baca Al-Quran ataupun membaca hadis-hadis baginda Rasulullah SAW, mula-mula mereka menghayalkan, membayangkan ya, seolah-olah sedang berhadapan dengan baginda Rasulullah SAW. Dan Imam Malik pun buat macam itu, Imam Malik bin Anas. Sehinggalah pada suatu masa Imam Malik radhiyallahu taala, beliau sedang mengajar hadis. Tiba-tiba aja ada kalajengking yang menghampiri beliau. Beliau sedang membaca hadis. Kalajengking itu telah menyengat kaki beliau. Oh, memang sakit sungguhlah itu. Tapi beliau sedikit pun tak bergerak, tak menghalau kalajengking itu, tak menjerit. Beliau tenang je tetap. Sebab apa? Beliau merasa sedang berada di hadapan baginda Rasulullah SAW. Yang mana bila mana beliau menjerit atau berteriak, menjerit, maknanya su'ul adab lah. Sebab sedang membaca hadis-hadis baginda Rasulullah SAW. Nah, adab macam inilah yang sekarang tak ramai orang boleh buat, tak ramai orang buat. Sebab apa? Ada separuh orang yang tak seberapa paham tentang agama. Dia orang cakap, ingatkan kita membayangkan atau menghayalkan kehadiran syekh dalam majlis ketika mana kita membaca Al-Quran, berzikir dan lain sebagainya, seolah-olahnya kita menyembah syekh atau beribadah kepada syekh. Ini orang tak ada ilmu ini. Kita setakat menghayalkan, membayangkan seolah-olah. Ya kan? Contoh misal, kalau kita membayangkan ayah kita atau ibu kita, istri, suami kita, adakah kita syirik kepada Allah? Tidak, setakat membayangkan je. Kita tak sembah pun. Nah, ini kita kena faham betul lah. Kita kena faham betul. Para sahabat baginda Rasulullah SAW, di antaranya adalah Sayyidina Bilal bin Rabah, Ibnu Rabah, Bilal bin Rabah radhiyallahu taala. Beliau senantiasa menangis.
Ketika mana para sahabat bertanya, apa yang menyebabkan tuanku menangis? Kata beliau, saya senantiasa teringat, terkenang akan baginda Rasulullah SAW. Bahkan suatu masa ketika mana beliau dah lama tak datang ke Madinah, sebab beliau pergi berdakwah di negeri lain, di kawasan lain. Dah lama dah beliau tak masuk Madinah. Setelah baginda Rasulullah SAW meninggal dunia, beliau tak mampu duduk atau tinggal di Madinah. Sebab apa? Bila mana beliau masuk Madinah, beliau tak kuasa, tak mampu nak membendung rasa cinta dan rasa rindu kepada baginda Rasulullah SAW. Sampailah terkadang-kadang beliau pengsan, sebab terkenang dan teringat akan baginda Rasulullah SAW. Beliau duduk kat luar. Suatu masa khalifah pada masa itu, kalau tak silap khalifah Sayyidina Utsman atau Sayyidina Ali karramallahu wajhah, meminta beliau untuk datang ke Madinah. Beliau datanglah berziarah kepada baginda Rasulullah SAW. Sepanjang jalan nak berziarah ke makam baginda Rasulullah SAW, dari tempat tinggal beliau itu, beliau senantiasa menangis, terkenang akan baginda Rasulullah SAW. Sampai ke hadapan makam baginda Rasulullah, beliau menangis memang macam budak kecil lah. Nah, selepas itu masuklah waktu sholat. Para jamaah meminta kepada Sayyidina Bilal untuk azan, sebab lama sangat, lebih daripada 10 tahun dah tak dengar suara Sayyidina Bilal untuk azan. Beliau cakap, saya tak mampu. Bukan tak nak, tapi tak mampu. Berulang kali para jamaah, para sahabat meminta beliau untuk azan, tapi beliau tak mampu. Lalu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain kalau tak silap datang mempujuk beliau, Tuan, tolonglah azan sekali je. Kami orang dah rindu sangat nak dengar suara Tuan ni. Dah 10 tahun lebih, kalau tak silap 10 tahun lebih ya. Beliau cakap, saya tak mampu. Bukan saya tak nak, tapi memang saya tak mampu. Memang saya tak mampu. Dipujuk, lalu kemudian beliau berdirilah dalam keadaan gemetar di Masjid Nabawi. Beliau azan. Ketika mana beliau azan tu, seluruh penduduk kota Madinah yang mendengar suara beliau itu menangis. Sebab apa? Seolah-olah mereka masih berada di zaman di mana baginda Rasulullah SAW masih hayat bersama mereka. Dia orang semua terkejut, menangis dan tak percayalah. Adakah masa kebersamaan dan baginda Rasulullah SAW itu kembali terulang kembali macam itu? Sebab itu adalah suara Sayyidina Bilal kan, yang setakat dia orang dengar ketika mana baginda Rasulullah SAW masih hayat. Ketika baginda Rasulullah SAW telah meninggal dunia, Sayyidina Bilal tak pernah azan dah, tak mampu. Bukan tak nak, tapi tak mampu. Seluruh penduduk Madinah yang mendengarkan azan itu keluar rumah, terus berlomba-lomba datang ke Masjid Nabawi. Ingatkan baginda Rasulullah SAW hidup kembali. Itulah rasa cinta yang luar biasa. Dia orang sampai masjid, tengok, oh ternyata Sayyidina Bilal. Allahu Akbar, rindunya dengar suara Sayyidina Bilal. Nah, itulah satu di antara hal keadaan para sahabat bersama baginda Rasulullah SAW. Senantiasa merasa bahwa baginda Rasulullah SAW masih hayat lagi. Nak membaca Al-Quran seolah-olah dia orang sedang membaca di hadapan baginda Rasulullah. Dia orang mengkhayalkan macam itu. Contoh yang lain, Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Suatu masa, sebab terlalu rindu dan terlalu cinta kepada baginda Rasulullah SAW, beliau bercermin, ambil cermin kan, beliau bercermin dalam keadaan rindu dan nak sangat jumpa dengan baginda Rasulullah SAW. Beliau bercermin, yang nampak ke cermin itu wajah baginda Rasulullah SAW. Beliau terkejut, beliau menangis, terkejut. Ingatkan baginda Rasulullah SAW hidup kembali, walaupun sebenarnya beliau tak hidup kembali, tapi itulah perasaan cinta, rasa cinta kepada baginda Rasulullah SAW. Nah, kita tak pernah jumpa baginda kan? Kita tak pernah jumpa baginda Rasulullah SAW.
maka yang kita kena bayangkan itu adalah guru kita yang mempunyai sanad bersambung kepada baginda Rasulullah SAW, berjumpa dengan guru beliau berjumpa kepada guru sampailah kepada para sahabat yang pernah berjumpa dengan baginda Rasulullah SAW. Nah, macam tu. Nak menjaga adab kepada baginda Rasulullah SAW, kita kena melalui wakil-wakil beliau lah, wakil-wakil baginda SAW. Al-ulama warasatul anbiya. Dan perkara ini bukanlah perkara syirik, sebab memang telah dijelaskan oleh para ulama dan para sahabat mengamalkannya. Adapun yang cakap itu syirik itu orang yang kurang ilmu, tak pernah belajar kepada para ulama, dan pikirannya, cara berfikirnya memang tak betul dah. Mana ada syirik kita membayangkan atau mengingat sesuatu? Ya. Coba misal kata, ada orang tengok gambar istri dia lah misalkan, atau gambar anak dia, lepas itu dia cium. Adakah itu dikira sebagai syirik? Tak syirik pun. Atau membayangkan istri, membayangkan anak dia, membayangkan ibu dia ketika mana dia sedang santai, ya, menghayalkan masa-masa kebersamaan dengan anak, ibu dan ayah, guru dia. Adakah itu syirik? Tak syirik pun. Malah itu digalakkan. Dalam beberapa hadis baginda Rasulullah SAW mengajarkan kita untuk banyak mengingat dan dia membaca sejarah para ulama, kan tujuannya agar kita mengambil ta'assi, qudwah, contoh kebaikan daripada mereka. Sebab menyebut ataupun mengingat rupa seorang ulama itu dikira sebagai ibadah. Ada hadis atau ada satu riwayat daripada para sahabat, mereka berkata, an-nadharu ila wajhil ulama ibadah. Memandang ke wajah para ulama itu ibadah. Sebab apa? Ketika mana kita memandang wajah para ulama, itu adalah penerus baginda Rasulullah, kan? Ya, warasatul anbiya. Dan kita memandang ke wajah para ulama itu kan nampaklah kesolehan, nampaklah cahaya keimanan dan takwa yang ada dalam jiwa mereka. Dan kita terus teringat kepada Allah. Baginda Rasulullah SAW bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, ketika mana para sahabat bertanya, ya Rasulullah, macam manakah cara kami mencari sahabat yang boleh menunjukkan kami kepada Allah Subhanahu wa taala? Ya, baginda Rasulullah SAW menjelaskan beberapa tanda. Di antaranya kata baginda Rasulullah SAW, man idza ra'aitahu dzakartallah. Seseorang yang bila mana engkau memandang ke wajahnya, kamu terus teringat kepada Allah. Itulah sahabat yang terbaik, itulah guru yang betul-betul arif billah, kata beliau. Nah, ini satu di antara adab yang diajarkan oleh Sayyidil Imam An-Nawawi radhiyallahu taala. Wa yakunu julusuhu wahdahu fi tahsini adabihi wa khudu'ihi ka julusihi baina yaday muallimih. Seolah-olah duduk di hadapan guru. Fahadha huwal akmal, dan inilah di antara adab yang paling sempurna. Walau qara'a qa'iman aw muttaji'an aw fi firashihi aw ala ghairi dzalika min al ahwali jaz. Ya, hadza huwal akmal, maksudnya mengamalkan beberapa adab tadi itulah yang paling sempurna. Menghadap kiblat dengan hati yang khusyuk, dengan penuh ketenangan dan wibawa, menundukkan kepala. Ya, demikian juga seolah-olah berada di hadapan guru, itulah adab yang paling sempurna yang kita kena buat bila mana kita nak baca Al-Quran. Demikian juga bila mana kita nak berzikir kepada Allah. Kalau sekiranya dia membaca Al-Quran dalam keadaan berdiri ataupun berbaring ataupun sedang bersandar di tempat tidur ataupun dalam keadaan yang lainnya, jaz, boleh je, tak ada masalah pun. Harus kalau dalam bahasa Melayu, boleh artinya harus kalau dalam bahasa Melayu, harus atau boleh. Walahu ajrun, dia pun akan mendapatkan pahala. Walakin dunal awal, tapi pahala yang dia terima itu tak sama dengan adab yang pertama. Sebab adab yang pertama itulah yang paling sempurna. Menghadap kiblat dengan khusyuk, tenang, demikian juga wibawa, menghadirkan, menghayalkan syekh di hadapan kita.
dengan penuh keikhlasan. Itulah adab yang paling sempurna, kata beliau. Qala Allah azza wa jalla, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Nah, dalil yang menjelaskan tentang bahwa seseorang membaca Al-Quran dalam keadaan berdiri, berjalan, duduk, berbaring dan lain sebagainya, ya, diperbolehkan adalah firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ali Imran ayat 190 sampai 191. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatin liulil albab." Sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi, demikian juga pergantian antara malam dan siang dan malam merupakan satu di antara ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala bagi orang-orang yang mempunyai akal, bagi orang-orang yang cerdik lah istilah kita. Siapakah mereka? Orang-orang yang mempunyai akal cerdik itu alladzina yadhkuruna Allaha qiyama, yaitu orang-orang yang senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan berdiri. Dan di antara berzikir adalah membaca Al-Qur'an. Al-Qur'an di antara zikir kan. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Mananya boleh kita membaca Al-Qur'an sambil berdiri. Terutama bagi para penghafaz Al-Qur'an yang sedang murojaah, yang mengulang hafazan, ngantuk, nah sambil berdirilah. Ngantuk, masih ngantuk lagi sambil berjalan. Masih lagi ngantuk sambil lompat-lompat tak ada masalah. Masih lagi ngantuk sambil berlari tak ada masalah. Tak ada masalah pun. Wa ala junubihim, demikian juga alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman, dalam keadaan berdiri, wa qu'udan, dan duduk. Wa ala junubihim, dan di atas pembaringan, maknanya sedang berbaring. Boleh je, tak ada masalah. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, dan senantiasa berfikir tentang penciptaan langit dan bumi. Wa thabata fis sahih, dan telah diriwayatkan atau telah tetap dalam hadis sahih an Aisyah radhiyallahu taala anha, diriwayatkan daripada Sittina Aisyah radhiyallahu taala anha ummul mukminin, Siti Aisyah. Qalat, beliau berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yattaki'u fi hijri, boleh dibaca dua, hajri atau hijri, lugatan. Nanti kalau ada orang yang baca hajri tak ada masalah, baca hijri pun tak ada masalah, sebab cara membacanya ada dua. Yang pertama adalah bikasril ha, atau bifathiha. Adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang bersandar, macam saya ini bersandar ini, ada sandarannya, yattaqi, sandar macam ini. Fi hijri, tetapi bersandar beliau ini bukan di dinding macam ini, tapi beliau sedang bersandar atau berbaring, bersandar ringan di pangkuan Siti Aisyah. Oh, cukup mesrah lah kan, di pangkuan Siti Aisyah. Hijri itu artinya pangkuan, ini di paha, di peha kalau bahasa Melayu, paha. Baginda Rasulullah SAW sambil bersandar atau berbaring di peha Siti Aisyah sambil membaca Al-Quran. Oh, alangkah cantiknya, indahnya. Wa ana haidun, dan pada masa itu saya dalam keadaan haid. Tak ada masalah, sebab yang haram membaca Al-Quran itu orang yang sedang haid. Adapun orang yang menyentuh orang yang sedang haid, tak haram pun membaca Al-Quran, tak haram pun, boleh je. Tujuannya apa? Pertanyaan pertama, baginda Rasulullah SAW nak tunjuk kepada kita bahwa menyentuh perempuan yang sedang haid itu tidak haram, setakat menyentuh je. Ini membatalkan hukum atau amalan orang-orang Yahudi zaman dahulu. Orang-orang Yahudi zaman dahulu teruk sangat. Bila mana istri dia orang ini sedang haid, istri ini dikurung dalam bilik. Kesian lah kan, dikurung dalam bilik, tak boleh keluar, tak boleh menyentuh apapun juga, tak boleh menyentuh nasi, tak boleh menyentuh beras, tak boleh, kalau dulu tak ada beras lagi kan, tak boleh menyentuh apapun makanan yang ada kat dapur. Kalau dia lapar, ya suami dia bagi makanan, makan macam orang yang dalam penjara tuh, bagi makanan. Kesian, tak boleh keluar, kecuali untuk hajat-hajat tertentu, nak buang air dan sebagainya lah. Macam banduan lah, masuk dalam penjara. Sebab dia orang cakap menyentuh orang yang sedang haid itu najis. Apa dia? Najis lah.
tak boleh. Hukumnya haram menurut mereka, walaupun ya perkara itu tak pernah diajarkan oleh nabi mereka. Itu adalah hukum yang dia orang buat lah, bukan nabi mereka. Oleh sebab itu baginda Rasulullah SAW bukan setakat menyentuh Siti Aisyah, tetapi malah tidur di pangkuan Siti Aisyah sambil membaca Al-Quran. Nak jelaskan dan terangkan kepada kita bahwa ya, orang haid itu bukan najis, bukan kotor lah, bukan bernajis. Boleh kita sentuh, malah boleh duduk atau boleh tidur di pangkuan seseorang yang sedang haid, istri misalkan. Lalu baginda Rasulullah SAW membaca Al-Quran. Tujuannya apa? Tujuannya nak bagi tahu kepada kita bahwa sambil membaca Al-Quran pun tak ada masalah. Dan satu di antara tujuan baginda Rasulullah SAW tidur di atas pangkuan Siti Aisyah sambil membaca Al-Quran adalah nak tolong Siti Aisyah untuk mengulang kaji atau untuk murajaah hafazan beliau. Sebab beliau tak boleh baca kan? Baginda Rasulullah SAW yang baca. Oh luar biasa, cantik hidup berumah tangga macam tu. Jangan begaduh je tiap hari. Buatlah benda-benda yang boleh menyegarkan kembali hubungan rumah tangga itu dengan ibadah. Tentu dan ibadah lah kan. Berzikir bersama, membaca Al-Quran bersama. Oh cantik sangat. Wa fi riwayatin yaqra'ul Qur'ana wa ra'suhu fi hijri atau fi hijri. Jadi ada dua riwayat. Baginda Rasulullah SAW bersandar di paha Siti Aisyah, di pangkuan Siti Aisyah. Riwayat yang kedua pula, baginda Rasulullah SAW letak kepala beliau di paha Siti Aisyah. Ketika mana Siti Aisyah sedang haid, beliau membaca Al-Quran. Allahu Akbar, cantiknya luar biasa. Ada baginda Rasulullah SAW. Wa an Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu taala an, diriwayatkan daripada Sayyidina Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu taala an, beliau berkata, inni aqra'ul Qur'ana fi sholati wa aqra'u ala firashi. Sesungguhnya saya membaca Al-Qur'an di dalam salat dan juga membaca Al-Qur'an di atas tilam, di atas di atas tempat tidur. Di atas tempat tidur lah, sambil berbaring maksudnya. Wa an Aisyah radhiyallahu taala anha qalat inni la aqra'u hizbi wa ana muttaji'atun 'ala sarir. Siti Aisyah berkata, saya selalu membaca Al-Quran. Hizib itu maknanya bacaan-bacaan yang telah ditentukan, hizib. Ya, mungkin ada di antara kita yang telah menetapkan atau menentukan membaca Al-Quran 3 juzuk sehari, misal katalah, atau 1 juzuk sehari. Maknanya 1 juzuk itu telah bertukar menjadi wirid dan hizib. Hizib istilah dia. Hizib itu adalah batasan-batasan tertentu daripada Al-Quran yang kita kena baca tiap-tiap hari. Dipanggil dengan istilah hizib, bacaan khas yang telah menjadi wirid harian. Ya, Siti Aisyah buat macam itu, ya, sambil berbaring di atas tempat tidur. Nah, beliau ini nak jelaskan kepada kita bahwa membaca Al-Quran sambil berbaring itu boleh je, tak ada masalah pun. Tetapi ya, alangkah lebih baiknya bila mana kita duduk menghadap kiblat dengan khusyuk dan mengamalkan beberapa adab yang telah diterangkan tadi. Faslun fa idza arada syuru'a fil qira'ati ista'az. Pasal yang menjelaskan ya, bila mana nak memulakan membaca Al-Quran, hendaklah dia membaca ta'awudz, isti'alah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, fa idza qara'tal Qur'ana fasta'iz billah. Bila mana engkau hendak membaca Al-Quran, maka bacalah a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Hukumnya sunnah, tak wajib pun, tapi sunnah membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Faqala a'udzu billahi minasyaitonir rajim, dengan ucapan saya berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada godaan syaitan yang terjam atau terkutuk. Hakadza qala al-jumhur minal ulama. Inilah pendapat jumhur daripada para ulama. Walaupun ada beberapa ulama yang lain tak membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim dengan dengan bacaan yang seperti disebutkan di sini. Ada di antaranya a'udzubillahis samii'il alim minasyaitonir rajim dan lain sebagainya. Tak ada masalah.
Wa qala ba'du salaf, dan sebagian ulama salaf berkata yata'awwadzu ba'dal qiraah, membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim setelah membaca Al-Qur'an. Jadi cara membaca Al-Qur'an ini para ulama berbeza pendapat. Ada yang membacanya sebelum membaca Al-Qur'an, ada juga yang membacanya setelah atau selepas membaca Al-Qur'an. Dan kalau tak silap pendapat para ulama yang membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim selepas membaca Al-Qur'an adalah Imam Malik, pendapat mazhab Maliki. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'iz billahi minasyaitonirrajim." Bila mana engkau telah membaca Al-Qur'an, menurut para ulama yang mengatakan membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim itu adalah selepas membaca Al-Qur'an, mengikut zahir ayat yang disebutkan tadi. Fa idza qara'tal Qur'an, bila mana engkau telah membaca Al-Qur'an, sebab dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menggunakan fi'il madhi, yaitu kata kerja bentuk lampau, maknanya masa lalu. Wa fa idza qara'ta, bila mana engkau telah membaca Al-Qur'an, fasta'iz billahi minasyaitonirrajim, maka ucapkanlah a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya, itu menurut Imam Malik, demikian juga ulama-ulama yang mengatakan membaca a'udzubillahi itu selepas membaca Al-Qur'an. Lalu kemudian Al-Imamun Nawawi radhiyallahu taala mencoba nak menjelaskan dan menerangkan apa dia maksud daripada ayat di atas tadi. Beliau cakap, wa taqdirul ayat indal jumhur, adapun pemahaman ayat ini menurut para jumhur ulama, fa idza aradta al-qira'ata fasta'iz billah, bila mana engkau hendak, bukan setelah tetapi hendak. Sebab terkadang-kadang dalam Al-Qur'an apa dia fi'il madhi, kata kerja masa lampau, maksud dia adalah masa hadapan atau masa sekarang. Ya kan? Contoh misal kita nak qomatis sholah kan, qad qomatis sholah, telah didirikan sholat, sholat belum didirikan lagi tetapi hendak didirikan. Dalam kata qomat itu fi'il madhi kan, telah berlalu, walaupun maksud dia adalah akan dimulai, akan dimulakan, seperti itu. Dia salah bahasa Arab macam itu. Macam mana kita boleh membedakan antara fi'il madhi yang mempunyai maksud fi'il mudhari ataupun fi'il madhi yang mempunyai maksud fi'il madhi? Maka kita kena merujuk kepada sibak dan lihaq. Kalau kita belajar tafsir itu, ya, ada istilah sibak dan lihaq, memahami ayat sebelum dan sesudahnya. Demikian juga memahami ayat tersebut daripada penafsiran para ulama, ya, melalui hadis-hadis baginda Rasulullah SAW. Jangan suka-suka hati dia menafsirkan Al-Quran ataupun hadis-hadis baginda Rasulullah SAW. Kita kena merujuk kepada pandangan dan pendapat para ulama. Summa sifatut ta'awudzi kama zakarna. Adapun lafaz ta'awudz itu seperti mana yang kami telah terangkan tadi, yaitu a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa kana jama'atun minas salaf yaqulun a'udzubillahi as-sami'il al-'alim minasyaitonirrajim. Ada juga sebahagian daripada ulama salaf yang membaca ta'awudz itu dengan lafaz a'udzubillahi as-sami'il al-'alim minasyaitonirrajim. Agak berbezalah, ya, daripada yang pertama. Kalau yang pertama kan a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kalau yang kedua ini a'udzubillahi as-sami'il 'alim minasyaitonirrajim. Tak ada masalah. Wala ba'sa bihadza, kata beliau, ini tak ada masalah. Walakin al-ikhtiyar huwal awal, akan tetapi yang paling terpilih adalah yang pertama, bacaan yang pertama, sebab itulah bacaan jumhur para ulama, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tak ada masalah. Ini perbezaan yang biasa saja di kalangan para fuqaha. Jangan pula kita terlalu taksub kepada pandangan atau pendapat ulama tertentu. Selagi masih ada khilaf, perbezaan pendapat para ulama pada masalah itu, pada perkara itu, kita kena, ya, berlapang dada lah, berlapang dada. Nak guna ini pendapat ini tak ada masalah, nak guna pendapat yang itu pun tak ada masalah. Tetapi yang terpenting adalah kita kena tengok hal keadaan masyarakat tempat kita nak mengamalkan, ya, hukum tu. Kita kena melihat, ya, keadaan masyarakat. Jangan pula mentang-mentang kita dah belajar kat luar negara, kita faham 4 mazhab, kita balik kampung, masyarakat selalunya menggunakan mazhab Syafi'i, kita pula suka-suka hati nak bawa mazhab lain ke kampung tu, sehingga menimbulkan apa? Menimbulkan fitnah, menimbulkan masalah, buang-buang masa kita lah. Yang sepatutnya kita nak mengajak orang untuk semakin taat kepada Allah, tetapi apa yang berlaku? Masyarakat bergaduh.
sebab perbezaan pendapat. Seperti mana yang dilakukan oleh beberapa ustaz kita kan, mohon maaf saya tak sebut nama pun. Samalah di Indonesia, demikian juga di Malaysia nih. Dia orang belajar ke luar negara. Tak kira lah ke Saudi ke Jordan ke Libya ataupun ke Irak misal katalah, atau ke India, Pakistan. Dia orang balik belajar tuh, balik daripada belajar ya, bertahun-tahun ataupun mungkin belasan tahun, dia tak faham fikih dakwah itu. Fikih dakwah dia tak faham. Dia bawa pahaman-pahaman, walaupun pahaman itu betul juga sesuai dengan Al-Quran dan hadis, tetapi berbeza mazhab dengan masyarakat kita di Melayu ini, di Malaysia ini. Dia bawa pendapat itu, dia paksakan kepada para ulama untuk mengikut pendapat yang tak sesuai dengan ya, amalan masyarakat kita, sehingga menimbulkan fitnah. Contoh cara sholat dia macam itu, letak sini macam orang yang sedang kedinginan, kesejukan. Dalam mazhab Syafi'i biasa aja macam ini kan. Gunalah apa yang telah ya, menjadi amalan masyarakat kita. Bila mana ada seorang yang belajar ke luar negara, balik ke Malaysia ataupun balik ke Indonesia, balik ke Malaysia nih, membawa pahaman-pahaman mazhab lain masuk ke Malaysia dan memaksakan pahaman itu pada orang lain, manakala kita rakyat Malaysia, rakyat Indonesia ini tidak ada pegangan mazhab dah, yaitu mazhab Syafi'i, itu tanda yang dia tak faham fikih dakwah. Kena balik kembali ke tempat dia belajar fikih dakwah dulu. Dan itu banyak berlaku, dan itulah yang meresahkan masyarakat. Itu tanda bahwa dia tak pernah belajar fikih dakwah, dia tak faham fikih dakwah. Pahamilah dulu fikih dakwah. Bukan setakat ilmu aja kita nak berdakwah, itu bukan setakat ilmu aja. Banyak benda yang kita kena kuasai, banyak benda yang kita kena fahami. Di antaranya adalah fikih dakwah. Kena ada ilmu, ada adab, fikih dakwah kena faham. Demikian juga dia kena faham juga lah tentang politik, tetapi bukan nak masuk politik dah. Dia setakat faham je untuk diri dia. Ya, untuk diri dia aja. Ya, bukan nak sebarkan politik kepada orang lain, untuk diri dia lah. Bukan nak masuk politik dah. Tapi bukan bermakna politik itu haram, boleh, tak ada masalah pun. Tetapi ya, kalau boleh seorang ulama itu, seorang ustaz itu kalau boleh ya tak berpihak kepada mana-mana parti. Dia kena fokus kepada dakwah aja. Kalau boleh lah, kalau nak terlibat pun tak ada masalah. Dia kena ada ilmu itu juga agar dia paham ya tentang hal keadaan masyarakat. Saya pernah bertanya kepada maha guru kami, Maulana Syekh Yusuf Al-Hasani radhiyallahu taala. Saya mengadulah, kalau dalam bahasa Indonesia itu curhat. Masa belajar lagi ke Mesir dulu, ke Mesir. Saya cakap, Syekh, ya, saya ceritalah apa dia keadaan atau hal keadaan masyarakat Indonesia yang majmu'. Majmu' itu maknanya plural, banyak sangat suku bangsa. Ya kan? Banyak pahaman lah. Lalu kemudian saya cakap kepada Syekh, macam mana untuk menghadapi, apa cara untuk menghadapi masyarakat yang majmu' macam itu? Kata beliau, kamu jangan fokus kepada mereka, tetapi fokus pada dirimu. Perbaiki dirimu, ya, perbetulkan hatimu, perbetulkan akal fikiranmu, isi dirimu dengan ilmu, ya, dengan akhlak. Demikian juga ya, dengan manhaj dakwah yang betul. Dan bila mana kamu balik nanti ke Indonesia atau ya balik kampung lah macam itu, kamu jangan terlibat dengan kelompok-kelompok yang selalu begaduh ya, sama ada begaduh pasal pahaman ataupun begaduh pasal politik. Kata beliau, kamu kena menjadi air kosong. Paham tak istilah air kosong orang Indonesia? Tak ada orang Indonesia kok. Air kosong itu maksudnya air putih. Air putih, air minum putih itu. Kalau dalam bahasa Indonesia air putih, kalau kita air kosong. Air kosong ini boleh diminum oleh siapapun, boleh diambil munafaat oleh siapapun. Tak kiralah orang Islam ke, non Muslim ke, ya, dia orang boleh ambil munafaat. Ya. Bila mana kamu menjadi macam air kosong, air putih, semua orang akan menerima kamu. Semua golongan akan menerima kamu, seluruh puak akan menerima kamu. Tapi bila mana kamu balik, ya, membawa kopi,
berwarna, maknanya masuk dalam kelompok-kelompok tertentu, apatah lagi politik, maka kamu telah mempunyai musuh sebelum kamu bermusuhan. Sebab dalam politik kan, bila mana kita masuk di dalam politik itu, orang yang tak sepati dengan kita, atau orang yang tidak sepahaman dengan kita, mesti akan memusuhi kita. Ini lawan politik saya ini. Belum lagi kita mulakan politik, orang dah memusuhi kita dah. Ya. Atau kamu menjadi teh. Tak semua orang boleh minum teh, walaupun teh itu manis kan. Tapi mungkin ada orang yang penyakit gula, tak boleh minum teh lah. Dia kena letak teh itu, tak boleh minum. Demikian juga ada orang yang alergi dengan susu. Walaupun susu itu manis, sudahlah manis, mahal pula. Tapi tak semua orang boleh minum susu, walaupun mahal. Atau misal kata kamu nak menjadi madu, walaupun madu itu obat, walaupun madu itu mahal, tapi tak semua orang suka minum madu. Apatah lagi di madu kan. Nah, tapi kalau kamu bawa air putih, air kosong, semua orang boleh minum, semua orang boleh guna masak, guna minum, guna membasuh dan lain sebagainya. Itulah satu di antara prinsip dakwah yang diajarkan oleh Maha Guru kami Maulana Syekh Yusuf Al-Hasan, menjadi air kosong di tengah masyarakat. Jangan terlibat dengan mana-mana pun organisasi ataupun parti lah, kalau dalam bahasanya partai, agar kamu boleh diterima oleh seluruh lapisan masyarakat. Dan itu yang selalu saya ingat. Sehingga sampai saat ini alhamdulillah saya tak nak masuk dan terlibat dengan mana-mana parti politik pun di Indonesia. Ramailah kawan yang ajak, tapi saya tak nak. Saya ingat dan saya mencoba nak patuh kepada nasihat kepada Maha Guru saya. Alhamdulillah. Macam tu. Jadi bila mana kita datang ke suatu daerah, apatah lagi negara kita sendiri, dan di negara kita ini dah ada pahaman khas dah. Kita tak boleh pandai-pandai nak bawa pahaman daripada luar, nak kononnya nak bagi tahu kepada masyarakat, nak mengajak kepada masyarakat mengamalkan sunnah, tapi dengan pahaman yang berbeza dengan pahaman yang telah diamalkan beratus-ratus tahun oleh masyarakat di kawasan situ. Itu tak boleh, sebab akan menimbulkan fitnah, ya kan, pergaduhan, dan itu hukumnya berdosa besar lah. Ya, menimbulkan perpecahan di tengah masyarakat itu adalah dosa besar. Jangan buat macam itu. Ya, saya mohonlah kepada ustaz-ustaz yang pernah belajar ke luar negara itu, balik Malaysia, balik Indonesia, jangan bawa pahaman lain kecuali pahaman yang telah sedia ada dalam negara kita. Ya kan? Contoh akidah ahli sunnah wal jamaah, Asy'ariyah, Maturidiyah, dah itu dah. Fiqh Syafi'i lah. Tasawuf Imam Ghazali, Imam Al-Junaid, dah selesai dah. Jangan pula kita pandai-pandai memandai-mandai lah istilah kita sini kan, bawa mazhab yang lain, mazhab Hambali misal kata, walaupun mazhab Hambali itu betul juga, tapi tak sesuai dengan masyarakat kita, akan menimbulkan fitnah, perpecahan di tengah-tengah masyarakat. Nah, itu yang kita kena faham sebagai para tokoh agama, ya, para ustadz, para tuan guru, kena faham tuh fiqh dakwah, bukan setakat ilmu je, kena ada fiqh dakwah, faham fiqh dakwah. Mana tadi? Summa inna ta'awudha mustahabun laisa biwajibin, dan sesungguhnya membaca ta'awudz ini hukumnya sunnah, bukan wajib, kata beliau. Wa huwa mustahabun likulli qari'in, dan sunnah dibaca oleh setiap pembaca Al-Quran. Setiap pembaca Al-Quran sunnah membacanya. Misal kita membaca Al-Quran secara berjamaah, tadarus istilah kita kan, tadarus atau mudarosah istilah dia, mudarosah, tadarus Al-Quran. Nah, kita bergilir kan, misal saya ada 5 orang, saya pembaca pertama, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, dah dapat satu muka surat atau satu halaman, berpindah giliran kepada pembaca yang kedua, maka tetap disunahkan pembaca yang kedua ini membaca ta'awuz. Bukan setakat cukup dengan bacaan ta'awuz saya,
Ya, sebab beliau cakap masing-masing pembaca Al-Quran sunnah membaca ta'awuz. Mustahabun likulli qari'in, macam tu. Sawa'un kana fi sholati au fi ghairiha, sama ada dalam solat maupun di luar solat. Ya, sunnah membaca ya ta'awuz, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tetapi para ulama berbeza pendapat. Ya, kalau mazhab Syafi'i disunnahkan untuk membacanya pada setiap rakaat sebelum membaca Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim, tetapi membacanya dengan sir, berlahan. Adapun mazhab Hanafi hukumnya sunnah membaca A'udzubillahi minasyaitonirrajim, tetapi setakat pada rakaat yang pertama sahaja. Adapun mazhab yang lain pula, ya, tak sunnah hukumnya membaca A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Jadi para ulama berbeza pendapat. Apa yang kita kena ikut? Ikutlah mazhab Syafi'i yang telah menjadi amalan atau moyang kita beratus-ratus tahun di negara kita ini. Senang jaga. Ya, jangan pula buat fitnah yang menyebabkan perpecahan di tengah-tengah masyarakat. Sebab itu dosa besar, hukum dia dosa besar. Saya cakap macam ini sebab ramai ustaz-ustaz yang dah lama belajar ke luar negara, balik Malaysia, balik Indonesia, bawa pahaman yang lain. Allahu Akbar, begaduh masyarakat, ya kan? Pecah masyarakat, berpecah belah. Dosa besar tuh. Dalam tak sadar tujuan dia elok, cantik nak menyampaikan dakwah, tetapi menyebabkan perpecahan di tengah-tengah masyarakat. Maknanya tak ada apa-apa pun. Ya, tak dapat pahala, malah mendapatkan dosa besar. Sebab apa? Menimbulkan perpecahan, menjadi asbab perpecahan di tengah masyarakat. Ya, saya nasihatnya, baliklah kembali ke tempat belajar semula, belajar fiqh dakwah dulu. Dah faham fiqh dakwah baru balik ke Indonesia, ke Malaysia, berdakwahlah. Ya, contoh. Wa yustahabbu fi sholati fi kulli raka'atin 'ala sahih min al-wajhain 'inda ashabina. Dan disunahkan membaca ta'awudz ini pada setiap salat, ya, di dalam salat pada setiap rakaat, mengikut pendapat yang sahih dari dua pendapat dalam pandangan mazhab Syafi'i. Ada dua pendapat dalam pandangan mazhab Syafi'i. Pandangan pertama adalah membaca A'udzubillahi minasyaitonirrajim dalam solat pada setiap rakaat sebelum membaca Al-Fatihah, suratul Fatihah. Pandangan yang kedua, membaca ta'awuz dalam solat pada rakaat yang pertama saja. Ya, macam itu. Wa ala wajhi tsani innama yustahabbu fi raka'atil ula. Adapun pendapat yang kedua dalam mazhab Syafi'i, membaca ta'awuz itu setakat disunahkan pada rakaat yang pertama sahaja. Fa in tarakahu fil ula ata bihi fi tsaniyah. Bila mana dia lupa atau tak baca langsung pada rakaat yang pertama, boleh dia baca pada rakaat yang kedua mengikut pendapat yang kedua. Macam itu kan. Senang je. Ini pilihan. Nak guna yang pertama yang lebih sahih, gunakan. Nak guna yang kedua pun tak ada masalah. Yang masalah itu adalah orang yang tak solat langsung. Nah, itu yang jadi masalah. Wa yustahabbu ta'awudzu fit takbiratil ula min salatil janazati ala asahhil wajhain. Demikian juga disunahkan untuk membaca ta'awudz, ya, pada takbir pertama, ya, pada salat janazah. Salat janazah kan tak mempunyai rakaat kan, berdiri aja kan. Ya, tetapi ada 4 takbir. Takbiratul pertama, kedua, ketiga, dan keempat. Setelah takbir pertama itu kita baca A'udzubillahi minasyaitonirrajim, lepas itu baca Fatihah kan, sebab kita nak baca Fatihah. Nah, kita disunahkan untuk membaca ta'awuz sebelum membaca suratul Fatihah. Itu menurut pandangan yang paling sahih, ya, dari dua pandangan dalam mazhab Syafi'i. Ada masalah lagi dalam 7 menit. Faslun, kita tambah satu fasal ringkas dia. Wa yang bagi ayyuhafidhu ala qiraati bismillahirrahmanirrahim fi kulli suratin siwa al-bara'ah, siwa bara'ah. Dan disunahkan atau ya hendaklah seseorang yang membaca Al-Quran ini senantiasa menjaga atau memelihara bacaan bismillah atau basmalah fi awwali kulli suratin siwa bara'ah, sebelum membaca setiap surah selain daripada bara'ah. Bara'ah ini pada juzuk yang ke-10. Bara'atum minallahi wa rasulihi ilal ladzina ahadtum minal musyrikin, itu kan suratul Taubah. Selain daripada suratul Taubah, maka kita disunnahkan untuk memulakan bacaan surah itu dengan bacaan bismillah setelah membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sunnah aja, tak wajib pun.
Fa inna aktsaral ulama'i ala annaha ayatun, karena pendapat atau pandangan kebanyakan para ulama menganggap bahwa bismillah itu merupakan ayat pada setiap surah. Ayat pada setiap surah. Ya, ramai para ulama berpendapat macam itu. Dan ini perbedaan pendapat para ulama lah. Tak ada masalah. Haitsu kutibat fil mushaf, karena bismillah ini ditulis dalam mushaf, ditulis dalam Al-Qur'an kan. Sudahlah ditulis dalam mushaf, lepas itu pula diletak pada setiap awal surah kecuali suratul Bara'ah. Wa qad kutiba fi awailis suwari siwa Bara'ah, dan telah ditulis pada setiap permulaan daripada surah kecuali surah Bara'ah atau suratul Taubah. Fa in qara'aha kana musbitan qira'atal khatmati awis surah. Bila mana seseorang membaca bismillah ini atau basmalah ini, maknanya dia telah mengekalkan atau menetapkan ya bacaan penghataman atau penghujung pada setiap surah. Jadi kalau kita baca misal penghujung daripada suratul Baqarah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, kita nak pergi masuk kepada surah Ali Imran, alif lam mim, ya kan? Alif lam mim, Allahu la ilaha illahu, itu kan. Kalau kita tak baca bismillah, seolah-olahnya kita menganggap bahwa penghujung daripada suratul Baqarah itu bersambung ya, atau bahagian daripada awal daripada surah Ali Imran. Untuk menghilangkan sangkaan itu, maka kita mulakan dengan bismillah. Itu kata para ulama. Wa idza akhalla bil basmalati kana tarikan ba'dal qur'ani 'indal aktsarin. Tapi bila mana dia tak membaca bismillah, seolah-olahnya kata Al-Imam Nawawi, maknanya dia telah meninggalkan sebahagian daripada Al-Qur'an, yaitu basmalah. Sebab ramai para ulama yang menganggap bahwa basmalah ini adalah bagian daripada Al-Qur'an. Ya, pendapat para ulama, ada juga yang mengatakan oh bukan macam itu. Ya, basmalah ini setakat fasil baina as-suratain, baina suwar, setakat pembatas sahaja, bukan bagian daripada ya setiap awal pada setiap surah kecuali suratul Bara'ah. Perbedaan pendapat para ulama. Fa idza kanatil qira'atu fi wazifatin 'alaiha ju'lun kal asba'i. Nah, ini penting nih. Ya, kal asba'i wal ajza'i allati 'alaiha awqafun wa arzakun kana al-i'tina'u bil basmalati ashadda liyastahiqqa ma ya'khudhuhu yaqinan fa innahu idza akhalla bihi lam yastahiqqa shay'an min al-waqfi 'inda man yaqulu al-basmalatu ayatun min awail suwar. Wa hadhihi daqiqatun nafisatun yata'akkadu al-i'tina'u biha wa isya'atuha. Masya Allah. Beliau berkata, ini satu permasalahan yang cukup serius. Apabila membaca Al-Quran, ini merupakan satu pekerjaan. Jadi ada orang yang mengambil upah daripada bacaan Quran. Misal macam budak-budak tahfiz kan, ada orang yang meninggal dunia, dan orang yang meninggal dunia ini telah pun berwasiat, bila mana saya meninggal dunia nanti tolonglah jemput budak-budak tahfiz kat hujung tu, kat madrasah tu, datang mai sini baca Al-Quran dan bagi dia orang duit daripada duit warisan saya, masing-masing bagi 100 ringgit misal katalah. Ternyata dia meninggal dunia, dijemputlah para budak-budak tahfiz itu, ya kan? Masing-masing membaca 1 juzuk, ya, 1 juzuk misal. Maka 1 juzuk yang dimaksud, ya, 1 juzuk itu lengkap dengan bismillah dan ta'awuznya. Ya. Bagi pandangan, menurut pandangan para ulama yang mengatakan bahwa bismillah itu adalah bagian pada setiap bahagian daripada setiap surah dalam Al-Quran selain daripada ya, suratul Bara'ah. Kalau dia tak baca bismillah di awal surah tadi, dia setakat terus masuk kepada suratul Fatihah tanpa membaca bismillah, dan sampailah kepada penghujung daripada juzuk yang pertama. Ya, tilka ayatullahi natluha 'alaika bil haqq, ya, wa innaka laminal mursalin, itu kan. Maknanya dia tak boleh mengambil upah 100 ringgit itu. Sebab apa? 1 ayat kurang, yaitu bacaan basmalah. Maknanya setiap ustaz yang datang menunaikan jemputan bacaan Al-Quran atas seorang mayit misalkan yang berwasiat,
kena bagi tahu kepada murid-murid dia. Bila mana jumpa dengan setiap awal surah kena baca bismillah. Macam itu. Ya. Bagi para ulama, kalau nak ikut pendapat ulama yang menganggap bahwa bacaan basmalah itu merupakan bahagian yang tak terpisahkan ya dari setiap awal surah. Macam itu. Luar biasa apa yang beliau sampaikan. Ya. Kal asabi' ya wal ajza'i allati 'alaiha awqafun. Misal kata ada orang yang mengambil upah membaca Al-Qur'an ya sepertujuh ataupun satu juzuk per juzuk macam itu. Ya, dia berhak mendapatkan upah daripada baitul waqf. Ya. Baitul waqf itu maknanya harta wakaf ya, untuk masyarakat ya. Atau arzak, atau dia mengambil upah bukan daripada harta wakaf, dia kena betul-betul memperhatikan bacaan bismillah itu, mengikut para ulama yang menganggap bahwa bismillah itu merupakan bahagian daripada setiap awal surah kecuali suratul Bara'ah atau suratul Taubah. Kana al-i'tina'u bil basmalati ashadda liyastahiqqa ma ya'khudhuhu yaqinan fa innahu idza akhalla bihi lam yastahiqqa syai'an min al-waqfi 'indama yaqulu al-basmalatu ayatun min awa'is surah. Dia kena betul-betul memperhatikan, mengambil berat dengan benar-benar dan bersungguh-sungguh agar dia berhak untuk mengambil upah tadi. Bila mana dia tidak membaca bismillah, maka dia tak berhak untuk mengambil upah. Ya, ini menurut pandangan para ulama yang menganggap bahwa basmalah itu merupakan bahagian daripada setiap surah dalam Al-Quran selain daripada suratul Bara'ah. Wa hadhihi daqiqatun nafisatun yata'akkadul i'tina'u biha wa isya'atuha. Dan ini merupakan satu jenis ilmu yang cukup halus, ya kan, yang cukup halus, yang perlu diambil berat dan disebarkan kepada masyarakat. Sebab ramai masyarakat yang tak faham dan tak mengetahui tentang ya persoalan ini, tentang masalah ini. Allahu a'lam bishawab. Nah, itulah beberapa adab dan juga beberapa hukum berkenaan dengan adab membaca Al-Quran. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala senantiasa memberikan hidayah dan taufik kepada kita untuk memperbetulkan hati kita dan untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan semoga rasa cinta, rindu, demikian juga ma'rifah kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala semakin sempurna, dan semoga kita meninggal dunia dalam keadaan membawa iman, membawa akhlak, membawa cinta kepada Allah dan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kecintaan yang sempurna, dan semoga kita dihimpun bersama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dunia dan di akhirat, bersama ibu bapak kita, bersama anak dan istri-istri kita, bersama para sahabat, guru-guru kita, para jiran ya. Demikian juga kaum muslimin dan muslimat secara keseluruhan. Allahumma amin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim 'adada ma wasi'ahu 'ilmullah. Sekian, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.